Assalamualaikum. Usai solat asar, kami meneruskan perjalanan dari Narathiwat ke Yala, sejauh kira-kira 70 km. Yala terkenal sebagai antara bandar paling terancang di Thailand, dengan susun atur jalan yang kemas dan unik. Setibanya di sana, kami memilih untuk menginap di sebuah penginapan selesa di pinggiran bandar. Suasananya tenang, jauh daripada kesibukan pusat kota, dan harganya juga cukup berpatutan untuk musafir seperti kami. Keesokan paginya, kami memulakan kayuhan dari Ban Mo 3, Ban Bado, menuju ke Bandar Yala melalui jambatan kereta api. Suasana kampung pedalaman cukup tenang dan mendamaikan. Penduduk mula keluar menjalani rutin harian, manakala kanak-kanak ceria berjalan ke sekolah. Kehijauan alam serta kehidupan masyarakat Melayu Patani yang masih mengekalkan adat dan tradisi menjadikan pagi di Yala terasa begitu istimewa. Untuk ke pusat bandar Yala, kami perlu melintasi sebuah mercu tanda yang sangat bersejarah, Jambatan Kereta Api Hitam atau dikenali oleh penduduk tempatan sebagai Sap Pandam. Berdiri megah sepanjang 80 meter merentasi Sungai Patani, jambatan ikonik ini asalnya dibina pada awal tahun 1920-an bagi menghubungkan Bangkok hingga ke sempadan Tanah Melayu. Namun, struktur besi hitam yang kita lihat hari ini adalah hasil binaan semula pasca Perang Dunia Kedua setelah jambatan asal musnah dibom oleh pihak bersekutu bagi menyekat kemarahan tentera Jepun. Warna hitam ikonik jambatan ini berasal daripada lapisan cat perlindungan anti karat berasaskan tar keluli yang membuatkan penduduk menamainya Sap Pandam. Jambatan hitam ini bukan sekadar laluan tren. Di tepinya terdapat lorong khas yang menjadi jalan pintas harian penduduk kampung. Tanpa jambatan ini, masyarakat dari seberang sungai seperti Ban Bado dan Yuko terpaksa memandu jauh memutari lebuh raya utama untuk ke pusat bandar Yala, khususnya kawasan Talat Kau. Inilah nadi perhubungan yang memudahkan kehidupan seharian komuniti setempat. Destinasi kami seterusnya ialah Talat Road Fai Chow atau Pasar Pagi Kereta Api Yala, sebuah pasar tradisional yang terletak bersebelahan dengan jajaran landasan kereta api. Pasar ini dibuka setiap hari, namun suasananya paling meriah dari seawal jam 5 hingga sekitar pukul 9.30 pagi. Inilah antara lokasi terbaik untuk melihat kehidupan sebenar masyarakat tempatan. Deretan gerai menjual pelbagai makanan tradisional, manakala hasil laut segar yang dibawa terus dari pesisir pantai memenuhi luang pasar, menjadikannya antara nadi ekonomi dan budaya masyarakat Yala. Kami sekali lagi berpeluang berkayuh di perkarangan stesen kereta api Yala, sebuah lokasi yang bukan sekadar tempat transit, malah menjadi titik penting dalam sejarah kelahiran bandar Yala moden. Stesen ini mula beroperasi pada tahun 1919 semasa pemerintahan Raja Rama ke-6 sebagai sebahagian daripada pembangunan laluan kereta api selatan Thailand. Beberapa tahun kemudian, landasannya dipanjangkan hingga ke Sungai Kolok sekaligus menghubungkan rangkaian kereta api Thailand dengan kereta api Tanah Melayu di sempadan Kelantan. Pembinaan laluan ini telah membuka ruang perdagangan yang lebih pantas, membolehkan hasil pertanian dan sumber alam dari wilayah selatan diangkut ke bandar-bandar utama Thailand. Selama lebih satu abad, stesen ini juga menjadi tempat pertemuan pelbagai komuniti, khususnya masyarakat Melayu, Thai dan Cina yang bersama-sama membentuk identiti unik Bandar Yala yang dapat dilihat hingga ke hari ini. Tepat di hadapan stesen kereta api Yala,
perhatian kami tertumpu kepada Tuk Sairong atau Rainbow Building, antara mercu tanda paling ikonik di bandar ini. Deretan rumah kedai lama yang dahulunya biasa sahaja, kini tampil ceria dengan warna-warna pelangi, menjadikan kawasan ini antara lokasi paling fotogenik di Yala. Menariknya, di sebalik warna-warni moden ini, kehidupan masyarakat tempatan terus berlangsung seperti biasa, mewujudkan gabungan unik antara sejarah, budaya dan suasana bandar. Di sinilah juga terletaknya beberapa gerai sup daging terkenal, seperti sup sing yang menjadi buruan ramai. Malangnya, kami tiba terlalu awal. Sup hanya mula dihidangkan sekitar jam 10 pagi, jadi terpaksalah kami menelan rasa kempunan. Selepas sarapan, kami meneruskan kayuhan menyusuri Sungai Patani menuju ke Suan Sri Moang, sebuah taman rekreasi yang menjadi paru-paru hijau Bandar Yala. Taman yang luas dan mendamaikan ini merupakan lokasi kegemaran penduduk setempat untuk berjoging, berbasikal serta meluangkan masa bersama keluarga. Diteduhi rimbunan pokok-pokok besar, suasananya cukup nyaman walaupun terletak di tengah bandar. Kemudian, kami menyeberangi sungai menuju ke Kampung Bado. Di sinilah terletaknya Bueng Bado atau Bado Glade, sebuah tasik dan kawasan tanah lembap semula jadi yang masih belum banyak diketahui oleh pelancong luar. Hamparan air yang luas ini merupakan antara ekosistem penting di pinggiran Bandar Yala dan telah menjadi sebahagian daripada kehidupan masyarakat setempat sejak sekian lama. Bagi penduduk Ban Bado, Bueng Bado bukan sekadar pemandangan yang indah. Di sinilah mereka mencari rezeki dengan menangkap ikan air tawar serta memanfaatkan hasil alam di sekitarnya. Dahulu, kawasan ini lebih dikenali sebagai lokasi komuniti tempatan. Namun hari ini wajahnya semakin berubah dengan pembangunan rekreasi yang terancang. Kini, laluan berturap untuk berjalan kaki, berjoging dan berbasikal mengelilingi sebahagian tasik, membolehkan pengunjung menikmati keindahan alam dengan lebih selesa. Kemudahan seperti lampu jalan, pondok rehat, bangku dan dataran terbuka turut disediakan, menjadikan kawasan ini tumpuan keluarga serta penduduk sekitar untuk beriadah pada waktu pagi dan petang. Apa yang menarik, pembangunan ini dilakukan tanpa mengorbankan keindahan semula jadinya. Sepanjang kayuhan, kami ditemani pemandangan tasik yang tenang, kicauan burung liar dan hembusan angin yang menyegarkan. Bueng Bado kini muncul sebagai oasis hijau baharu di Yala, sebuah lokasi yang menggabungkan rekreasi, alam semula jadi dan kehidupan komuniti dalam satu panorama yang cukup mempesonakan.